sajalah nak record kan. Ini nak buat vlog. Ni pula kena. Anak ke 10 tak? Oh, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah maka eh. Allah masa dia nama Ahmad. Tak nak pandang. Tengok mana tangan ni dah bergetar. Dia tak nak bagi kita risau. Dah 6 minit kena sidai ni. Cuba guna web. Ah, cuba guna web, cuba. Mana tahu, mana tahu. Ah, cuba guna web. Itu ada dah, wadah. Dah keluar tu dah. Ikut. Aduh. Ina punya result ni. Wow. Isteri E. Ina tak mana isteri E. Macam tak cahaya je ni design tau. Papa. Apa biru kan? Level. Betul kak? Alhamdulillah kak. Maaf pak. Cikgu mesti dah tahan sahur ni. Kaspek lah aku tak nampak Kak Aman nangis. Thank you.